Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabatku di luar sana, baik dari Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam dan sahabat-sahabat seluruh dunia, apa khabar semua? Saya harap semoga sahabat-sahabatku di luar sana dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur serta dipermudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke, sahabat-sahabatku, selamat pagi dan selamat datang di Herba Channel. Kali ini sahabat-sahabatku di sana, saya ingin perkenalkan nama pokok ini ialah atau pohon ini ialah pohon tenggek burung. Pohon tenggek burung ini ialah sangat baik, sangat bagus untuk dikonsumsi untuk kesehatan tubuh badan kita sebagai manusia, terutama untuk kesehatan sehari-hari, sehari-harian kita. Tapi ramai juga masyarakat kita yang belum tahu, yang tidak tahu apa khasiat dan manfaat daripada pokok atau daun tenggek burung ini. Tenggek burung ini boleh dimakan, daun pucuknya itu atau daunnya mudanya ini boleh dimakan mentah-mentah untuk dibuat sayur atau dimasak buat sambal, apa segala-galanya boleh dimasak dan sedap dimakan dan khasiatnya banyak dan kaya. Okey, pokok ini terlalu kecil tapi tidak mengapa, yang penting sahabat-sahabat sudah tahu nama pokok ini, nama daun ini sahabat-sahabatku sudah kenal ya, dan khasiat-khasiatnya sahabat-sahabatku sudah tahu. Oke, kali ini khasiat daripada daun tenggek burung ini atau pokok tenggek burung ini ialah sebagai berikut. Oke, pertama, boleh merawat tekanan darah tinggi. Oke, yang kedua, boleh mencegah serangan darah tinggi. Yang ketiga, boleh melancarkan peredaran darah. Yang keempat, boleh menghilangkan lenguh di badan. Yang keenam, boleh mengecutkan rahim dan menyegarkan badan wanita yang baru bersalin. Oke. Yang keenam, boleh melambatkan keluarnya air mani untuk lelaki. Oke, sahabat-sahabatku, sahabat-sahabatku yang lelaki, seandainya seksnya kurang atau lemah tenaga batin, air maninya kurang, sila amalkan makan pucuk daripada daun atau pokok tenggek burung ini. Makan mentah-mentah pun bagus, lagi baik. Okey, ini untuk melambatkan keluarnya air mani. Okey, yang ketujuh, lebih menegakkan zakar. Lagi yang nomor tujuh ni, zakar sebagai lelaki, kalau amalkan makanan ini, makan mentah-mentah bagi ulam, zakar kita semakin keras, semakin kuat, seperti besi. Okey, inilah kegunaannya, manfaat atau khasiat daripada tenggek burung ini. Okey. Yang ke-8, menjadikan zakar lebih sensitif. Okey. Yang ke-9, lebih nikmat seks kepada lelaki. Siapa yang amalkan, sahabat-sahabatku yang pihak lelaki, kalau amalkan daun makanan daun ini, ialah seks lelakinya sangat kuat dan sangat nikmat, sangat memuaskan bagi pihak perempuan. Okey. Jangan lupa sahabat-sahabatku
lihat baik-baik ini daun ini sangat baik untuk lelaki. Dan air rebusan keseluruhan pokok ini juga jika diminum mampu merawat pendi kencing, pundi kencing, melawaskan kencing, merawat badan panas, merawat demam kuning, dan merawat gigi dan gusi. Oke, itu saja sahabat-sahabatku yang saya dapat sampaikan. Semoga berguna, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa sahabat-sahabatku like, komen, dan subscribe channel saya ini. Karena tanpa sahabat-sahabatku, channel saya ini tidak akan berkembang maju. Itu saja sahabat-sahabatku. Dengan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.